Okay guys, untuk episod kali ni ada 5 transfer yang patut Chelsea sign. Tapi semua ni tak semestinya konkret lagi lah. Ada yang baru dengar rumours, ada yang sebab aku rasa so far transfer window Chelsea quite slow. Quite slow. Okay, guys, jangan lupa untuk subscribe channel Jugaro TV. Aku rasa 2 episod lepas aku lupa nak subscribe. Buat hampa aku tak subscribe. So tolonglah subscribe channel Jugaro TV. Target kita adalah untuk reach 40k sub. So subscribe. Okay, so Chelsea, a little bit back story. Depa baru under management baru, and lepas tu depa let go 2 centre back free. Of course position pertama kita kena start discuss lah centre back lah. Siapa centre back pertama? Aku salah satu centre back. Depa bagi aku at least kena sign satu, tapi sebenarnya depa kena ada 2. Tapi untuk transfer window sekarang, musim panas ni, aku rasa depa kena sign at least orang. Mungkin Januari tambah lagi seorang lah. Tapi aku suka profile Dilik kalau nak masuk ke Chelsea. Sebab Dilik sekarang dengan problem dengan kontrak dia tak mau extend dengan Juventus. Selagi Juventus tak buang release clause atau lower dia punya release clause. Release clause asal dia 120 euro, 120 juta euro macam tu kan. So Juventus tak mau lah nak buang release clause tu, sebab dia macam security financial security untuk depa lah, sebab untuk big club nak bid. Memang dia banyak suitors lah. MU nak try, PSG nak try, Barca nak try, even Liverpool baru aku dengar ada agak sikit-sikit. Tapi kalau masuk profile dia dekat untuk Chelsea, aku rasa sangat-sangat ngam. Dia muda lagi, banyak lagi dia boleh belajar. Dia pun dulu antara wonder kid centre back, one of the best centre back kan. Dia punya breakthrough season masa kat Ajax last season, dia dengan Ajax tu memang breakthrough. Yang kat Juventus suam-suam kuku ya. So kalau Chelsea dia rejuvenate dia punya career balik, mantap lah. Dia profile dia aku rasa sebagai dalam sistem 3 centre back sesuai lah. Sebab dekat Dutch pun, dekat Holland pun dia main 3 centre back. Ya, aku rasa kalau kita tengok back story dia, Ajax kan, best yang Champions League semi final. Lepas tu dia captain pada umur 19, 18. Captain kan. Dia lead Daily Blind apa semua. Orang cakap dia ni macam wonder captain lah. Akan ada vocal captain. Lepas tu akan ada good career ahead lah. Lepas tu masa transfer tu dia hot lah, dia dengan Frankie de Jong hot. Lepas tu dia ada rumor dengan Barcelona kan, di league. Lepas tu tapi Barca tak ada duit ke apa, dia pilih Juventus. Lepas tu di league pergi Barcelona. So far aku rasa career dia kat Juve macam failure ke macam failure. Sebab macam mana kita hype dia dulu, nampak dia ni masa tu Liverpool nak, sebab orang tak nak bagi main dengan Van Dijk. MU nak masa tu MU cari defender, lagi-lagi MU sign Maguire. Lepas tu orang kata dia ni macam the next best defender apa semua. Tapi so far dia memang fail lah kat Juve. Walaupun Hamming under guidance of Chiellini dengan Bonucci, tapi memang gagal lah. Season yang Chiellini kena ACL ke Bonucci, Chiellini kena ACL tu, first season dia kot. So di league boleh masuk ganti, tapi memang failure lah first season tu. So sekarang ni ada rumours untuk Chelsea nak sign sebab contract situation dia lah. So far aku rasa tak konkret lagi. Sebab dia willing to stay, tapi dia kecewa lah yang Juve ni dapat 2 season betul-betul tempat keempat. Dia kata Juve ni patut challenge for title atau menang title lah. So yang major issue dia nak lower release clause dia. Sebab 120 juta euro dia kata memang tinggi sangat. So depa minta dalam 80 juta euro, and aku tak expect benda ni akan sort very fast lah. Aku rasa dia akan drag sampai let's say penghujung window ke apa, sebab dia open untuk dua option tau. Dia nak stay pun boleh, dia nak pindah pun boleh. So akan tengok development dia next. Aku kalau Chelsea sign dia aku okey. Sebab yalah hang tengok Rudiger pindah kan. Rudiger pindah, lepas tu depa perlukan centre back yang besar tau. And bukannya Koundé. Maksudnya Koundé, kita dengar rumours Koundé kan, nama kedua yang Chelsea patut sign. Koundé dia pendek. So kalau macam dia sesuai kalau dalam sistem Chelsea season lepas, dia main alongside Thiago Silva dengan Rudiger. Yang ni Rudiger pula nak ganti main 4 defense. Sorry lah, memang bukan dia lah. So komen sikit on Koundé. Koundé, berita yang tak berapa baik untuk fans Chelsea. Katanya aku rasa resurface bro. Dua malam lepas Barcelona yang kita kata tak ada duit tu lah. Tapi tiba-tiba keluar rumours, kata strong rumours juga katanya. Nak beli dia 60 juta. Nak beli dia not more than 65 dia kata. Not more than 65 juta. Tapi Sevilla macam berminat disebabkan depa boleh add on satu lagi player. Antara Trincao, Des ataupun siapa tu? Lenglet. Lenglet antara tiga tu lah.
Jadi Sevilla pun macam appeal lah bila dapat player seorang macam tu. Tapi aku tak sure sejauh mana betul itu, sebab nama Koundé ni aku rasa daripada Januari rasanya dengan Chelsea ni, dan katanya memang dia dah Januari pun sama lepas dah. aku rasa Januari tu dah strong lah, cumanya tak masuk, tak kiranya macam dah kata dah agree terms lah, gaji apa semua kan, tapi still tak masuk. And then sekarang ni kalau kata Chelsea buat kerja lambat memang rugi depa. Okay, situasi Jules Koundé Han dah explain pasal Barca punya part semua kan. Mungkin ada orang kata kenapa Barca nak sign dia, Barca tak ada duit. Tapi hari ni hari Khamis adalah breakthrough. Kita akan tahu situasi ke Barca macam mana. Sebab board Laporta, Mathieu Alemany akan discuss dengan sosio semua. Mereka akan approve the sale of satu division mereka, which is TV rights. TV rights tu akan bagi 500 million euro dekat Barca, bukan untuk transfer saja tapi untuk running of the club lah. Akan banyak hutang sikit, stadium development ke apa. So aku expect macam benda tu akan go maybe 200 million kat transfer budget. So alongside Frankie de Jong punya sales, so mungkinlah dia boleh sign few players lah. So kalau fan Chelsea kata not realistic signing Koundé, aku rasa situasi hari Khamis ni akan membuatkan benda tu jadi realistik lah. So tapi dah fan Chelsea minat sangat Koundé ni. So aku nak explain sikit lah. Koundé ni aku memang tak berapa minat lah, sebab dia pendek 1.79. Aku dah cakap dalam video sebelum ni, kriteria aku untuk centre back 1.87 lah. Bagi aku Koundé, aku tahu dia laju, aku tahu dia ball carrying defender kan. Dia boleh bercarry bola, lepas tu dia tenang, modern centre back lah. Aku nampak dia more kepada CDM actually. Kalau let's say dia grow in the future kan, kalau macam hang pendek macam tu, hang fast, maybe hang boleh explore CDM option lah. Tapi clearly Chelsea not dia sebagai centre back. Kalau dia sebagai right centre back yang tempat spekulator nak slow in kadang-kadang tu, memang cun kalau ada Rudiger lah. So kalau sekarang ni dia sebagai key centre back, sorry lah, aku tak nampak benda tu. And Koundé, kalau hampa ingat balik Euro tahun lepas kan, France Pavard injured, so dia slow in dekat right back kan. Right back ke right centre back, aku rasa dia bagi red card ke apa. Tak silap masa Pavard kena red card or something like that. Memang dia teruk lah masa Euro tu. Dia sebab kalau tengok nature dia pun dekat Sevilla, dia bukannya dia pair dengan Diego Carlos. Diego Carlos tu yang aku rasa yang lagi commanding lah kan. No nonsense centre back lah. Berbanding dengan dia lebih kepada dia carry bola kan, dia distribute bola macam tu lah. So situasi transfer dah, aku bawa baca 2 hari lepas, 3 hari lepas, sporting director Sevilla lah, Monchi kata season lepas kan Chelsea not Koundé like almost near to deadline day kan. Masa tu reclose dia 80 juta euro. So Sevilla kata pay ataupun no deal. Masa tu Chelsea tak mau bayar. Chelsea kata 80 juta euro ni tinggi sangat. Chelsea mungkin nak bayar dalam 65 juta euro ke apa. So Sevilla baru ni dia kata dia macam menyesal tak ambil tu, sebab mereka tengok career Koundé ni macam dia boleh naik lagi tau. Sebab season lepas siap ada Euro lagi, lepas tu season ni nak World Cup lagi. So mungkin Koundé akan perform better. So mereka expect yang Koundé boleh jual more than 80 juta euro macam tu. So turn out Koundé season lepas macam tak berapa bagus kan, biasa ya. Sekarang ni mereka macam dekat price lah 60 juta euro pun mereka willing to accept lah, which is rugi lah. Kalau hanjur season lepas pun 60 juta euro, banyak kat centre back yang boleh sign kan. Okay, so tu centre back 2 aku rasa dah settle dah. Ada banyak ya nama Gvardiol ke apa. Satu lagi aku rasa yang dia patut sign lah, tua sikit, Koulibaly available sekarang, kontrak tinggal setahun ya. Nak kata Napoli pun nak dalam 35 ke 30 juta euro ya. Memang sangat-sangat murah. Beza gila dengan harga dia dulu. Kesian lah Koulibaly ni. Daripada zaman bila 5-6 tahun lepas yang MU nak beli, kena quote sampai 80 ke 90. Macam tu lah kalau hang handle, kalau hang dengan Napoli kan. Di luar nanti memang tak bagi chance. Aku masa 5-6 tahun lepas aku rate dia ni macam bawah sikit daripada Van Dijk. Masa tu orang kata Van Dijk ni macam the Colossus of defender apa. Koulibaly ni kayak macam another version of Van Dijk lah, bawah sikit macam tu. So sekarang ni kalau nak beli dia itu. Alright, so next position apa yang Chelsea kena sign? Aku rasa position yang mereka nak kena buang sekarang, mereka dah, ya, dia ingat kata mereka nak jual Werner. Kalau ada bid masuk, mereka akan jual Werner. Lepas tu mereka nak load out Lukaku ke Inter Milan kan. So position striker tu mereka memang kena solidify. Kalau ada memang GG daripada mereka sign Lukaku untuk gantikan Giroud dengan Abraham kat situ. Tapi sekarang ni in the end tak ada striker kalau mereka nak jual dua-dua tu kan. So position tu penting untuk mereka. Bagi aku mereka patut sign sekarang rumus banyak dengan Gabriel Jesus lah, mostly dekat striker. Bagi aku Jesus masuk dengan apa sistem
si Tuchel tu. Tambah pula Tuchel in possession and false nine akan drop deep untuk tolong midfield. Memang cun. Sekarang outlet Tuchel banyak dekat wing, and sekarang dia ada siapa kanan dulu ni, Ziyech. Ada Pulisic, tapi dua-dua tu dia pun nak jual sebenarnya kan. Betul Kan? sebenarnya banyak forward depa yang memang nak jual Free kan. Tak tahu siapa suka nak jual banyak sangat, tapi bagi aku striker tu penting lah kan. Gabriel Jesus tu logical target untuk Tuchel lah bagi aku. Okay, kalau kita tengok balik situasi striker Chelsea lah. Cuba tengok balik sebelum ni. Berapa orang striker dah mereka sign. Semua marquee signing, semua failure. Betul tak? Aku rasa the last striker yang work untuk Chelsea adalah Diego Costa kot. Kan? Lepas tu apa? Morata 60 juta, failure. Higuain, fail. Lepas tu Werner, boleh kata fail ke kan, 50 juta signing sebab dekat Bundesliga numbers dia tak naik Kalau nak kata in terms of winning trophy memang lepas lah tapi numbers dia tak ngam dengan apa yang dia buat dekat Bundesliga tu Werner tu masalah dia. Dia 30 goal striker lah. Lepas tu Liverpool interested kan dia, atau macam Chelsea tak boleh deliver even 20 goals pun tak boleh. Lepas tu Lukaku pun first season tak okey, lepas tu nak patah balik ke Inter Milan, and now aku rasa mungkin mereka nak resort kepada macam cakap pressing striker ke ataupun false nine ke, sebab mungkin Tuchel season lepas pun dah membuktikan tak ada striker, bukan tak ada striker, mereka ada striker. Lain kali Tuchel kata baik tak payah bagi striker main, baik bagi Harvard main kat situ. Lain kali orang lain yang score kan, dia macam pull in orang winger untuk score. So aku rasa dia pakai try approach tu, aku rasa mungkin Gabriel Jesus lah, Gabriel Jesus. Tapi tu lah, Gabriel Jesus rumor strong Arsenal. Aku tak tahu sekarang, kalau let's say kalau Gabriel Jesus masuk Arsenal, tak tahu apa option Chelsea ada sebab dia pun dah terlepas dari Nunes lah. option seorang lagi teammate dah, Raheem Sterling katanya. Raheem Sterling pun dia sama juga situasi dengan Jesus kan, kontrak tinggal setahun. Bagi aku dia high pressing, boleh dikatakan high pressing lah, high pressing inside forward juga. Numbers dia pun kalau diberi chances yang banyak dia boleh score. Betul. Dan kalau kata dengan harga aku rasa 40 juta ke 50 juta harga yang sama dengan Jesus, aku rasa City akan quote kan. Memang ni lah, memang kena lah dengan Chelsea. Sebab ya aku still rasakan Tuchel walaupun dah satu season setengah duduk dengan Chelsea kan, bahagian forward dia still tak sort lagi. Dia tak sort lagi compare dengan bahagian defense lah yang memang dia dah sort out lah. So season depan lah kita tengok macam mana dia buat lah benda tu. Transfer window kali ni aku cakap video lepas adalah transfer window yang sangat menarik lah, landscape transfer Chelsea, sebab besar kemungkinan first 11 dah akan berubah kan. Front line akan berubah, lepas tu back line pun akan berubah. So aku tak tahu macam mana Chelsea akan react out season depan. Aku tahu dia ada bajet yang tinggi, 200 juta pound, lepas tu campur dengan few sales. Chelsea kan selalu player dia banyak marketable. So dia ada pulling power untuk sign big name player, 2-3 big name player. Kan dengan kata macam hang kata dia pun nak fokus more kepada inside forward. And aku rasa Raheem Sterling suit the situation lah, sebab suit the narrative. Sebab kalau ingat lagi sebelum season lepas ended, aku rasa masa tu Arsenal tengah top 4 dan Arsenal tengah leading Spurs masa tu. Kan ada rumours Arsenal nak sign Gabriel Jesus, Raheem Sterling. Yang macam dia pun macam favour Arsenal lah macam tu. Sebab Arsenal main Champions League. So dia nak main Champions League, and dia kalau boleh dia tak mau keluar pada England, and even tak mau keluar daripada London pun. Sebab aku rasa dia asal daripada QPR kan. Dia London boy kan. Rumah belakang Wembley ke apa. So dia kalau boleh tak mau keluar dari London, which is Chelsea lah. Chelsea pun London kok. So macam suits dia punya situation lah. Raheem Sterling pun nampak evolusi dia daripada Liverpool ke Chelsea, dia ubah jadi goal scoring winger. Pindah ke City. Dia goal scoring winger. Per season kadang-kadang sampai 20 gol in all competition. Dia pun pernah main dalam big game semua. So aku rasa sesuai lah kalau Chelsea sign kan. Another name yang link dengan Chelsea, Ousmane Dembele. Ousmane Dembele aku rasa dia pakai dapat kot no. Kan payah dia dapat Ousmane Dembele. Dia sebab dia pernah bekerja dengan Tuchel tu yang bagi advantage lah. Tuchel tahu nak pakai dia macam mana. And dia pun
salah satu exciting forward, winger, inside forward kan. Dua winger dia boleh main, dia boleh cun, dia boleh score gol. So mungkin Tuchel akan guna dia sebagai salah satu outlet goal scorer lah, kalau dia ambil seorang false nine kat tengah tu. And situasi kontrak tu membantu banyak dekat Chelsea, sebab dia memang directly reject kontrak Barca yang baru. Dia punya kontrak habis hujung bulan ni habis hujung bulan ni habis. So dia akan pingan free lah. Tapi baru-baru ni aku rasa tak sampai sehari lagi rumours ni PSG nak try balik. So Chelsea kena cepat lah, sebab banyak target depa aku dengar ramai orang nak sambak. So kalau depa lambat GG payah depa nanti nak cari pengganti yang betul-betul yang boleh slot in masuk dalam first 11. Sebab depa main Champions League tu ke PSG pula ni Mbappe duk call motor. Mbappe kata Tchouameni semalam Perez buat interview kan. Perez cakap Mbappe call Tchouameni Boleh kata normal lah, normal pujuk-pujuk lah apa semua kan. Okey, Ousmane Dembele, kalau tanya aku terus terang, aku minat dia masa kat Dortmund. Sangat-sangat minat lah dulu. Itu Barca, sampai kat Barca aku tak minat dah. Sebab dah macam reveal macam-macam tau pasal dia. Attitude problem, lepas tu selalu MC kan. Selalu MC, lepas tu ada situasi, satu insiden tu lah. Dia kata ada sakit perut. Lepas tu doktor Barca kata, mai lah sakit perut, mai lah dekat Barca. Ambil check kat Barca kan. Tak mau nak pergi klinik luar. Macam kita duk MC. Tahu pergi klinik panel. Lepas tu doktor Barca kata tak apa. Barca hantar pergi rumah. Hantar pergi rumah kan. Lepas tu macam doktor dia sampai kat rumah, nampak ni kawan-kawan duduk tidur bergelimpangan kat rumah. Akhirnya semalam tu dia tidur lambat, duk main Fortnite, duk main game ramai. So aku lepas tu kata dia ni tak boleh lah, aku tak boleh lah dengan dia. Sebagai talent yang besar masuk ke Barca 120 juta kan, gaji sampai 350k. Tapi macam tu lah punya performance kan. Memang season lepas barulah nak naik sikit under Xavi. So aku tak tahu macam mana dia boleh main kat Premier League. Kalau aku tak mau. Tapi tu sebab ada Tuchel lah aku rasa. Sebab ada Tuchel. Logical move. Tuchel kita tahu Tuchel memang hantar, tengok dia gila, tegah gila apa semua. Aku rasa Dembele pun takut dengan dia kalau nak buat perangai. Sebab tu kat Dortmund tu dia boleh dengar cakap. Ada lah kes dia duk follow Aubameyang apa semua buat kan. Memang ada kes. Tapi aku rasa benda tu Tuchel boleh handle kot. Kahwin dah okey kot. Aku dulu percaya kahwin dengan nurse. Sebab dia pakai selalu masuk hospital kan. Haram tu. Kena yang tu dia betul lah. Celaka tu. Tapi still kalau nak review pasal Dembele ni, dia very good player lah. Very tricky winger. Macam kat Dortmund tu basically nampak Sancho punya double figures number. Tu number dia lah. Cuma goal kurang sikit, tapi assist tu memang tinggi lah. Sebab dia ni tricky lah. Kiri kanan dia boleh ambidextrous. Orang kata kaki kiri boleh, kaki kanan boleh. So orang tak tahu dia nak cut inside ke, dia nak pergi straight ke. So kalau dia masuk Chelsea, aku rasa asset ke kat bahagian serangan tu. Tapi yang kena ada striker yang boleh tap in lah. Boleh tap in. Okay, ada apa lagi Chelsea nak sign lah? Tak ada. Yang tahu Lukaku nak jual yang tu. Aku masa around Januari pun dengar depa berminat dengan Jonathan David tau. Tapi sebab Jonathan David pun lepas Januari pun dia merudum. Aku rasa tahun 2022 ni dia skor 2 gol tak salah aku. So gol tally dia tu semua yang dikumpul masa 2021. 2021. So sebab tu lah tak dengar nama dia dengan nama Alexander Isak sekarang ni. Okay guys, inilah 5 ataupun 6 nama yang kami drop Chelsea patut sign. Tapi still early dalam transfer window. Kita tak tahu siapa yang Chelsea akan sign concretely ke apa. Aku rasa things akan develop dalam transfer window. Tapi aku rasa aku quite sure lah dalam nama ni mungkin ada 2 ataupun 3 yang Chelsea akan sign lah. Sebab dah lama dah dia track. Okay guys, jangan lupa untuk subscribe channel juga Raw TV. Target kami adalah untuk reach 40k subs. Kalau tak tengok lagi version Man United dengan Arsenal, pilih tengok selepas ni. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care and peace.